Tiga isu yang dibangkitkan oleh Dr Ashraf berjumpa dengan Tengku Zafrul baru sahaja petang tadi. What's up guys? Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada korang semua yang sudi menonton Saja Simbang. Aku Faizwan. So, dalam episod ini perkembangan terkini tentang KDSP dan ada perkara-perkara yang boleh dibangkitkan jugalah. Okay, berkaitan dengan bantuan ke, isu semasa ke. Sebab apa? Ketua Pemuda AMNO baru sahaja beberapa jam yang lalu ada update perkara ini yang mana beliau dah menjanjikan akan berjumpa dengan Tengku Zafrul. Tapi sebelum tu bagi korang yang masih lagi belum subscribe ke channel ini, please click button subscribe dan dan jangan lupa share dan juga like dan viewers di TikTok jangan lupa follow lah channel Sal Sembang. Okey, perkara ini adalah perkara yang uh, mungkin bagi korang yang mendengar secara uh, kata sekali imbas. Okey, mungkin korang akan sangka benda ini akan mendownkan pencarum kat luar sana. Harapan macam tak ada je. Tetapi cuba kita fikirkan positif dulu. Ha? Huh? Okey, jom kita tengok apa yang di uh, maklum oleh Dr. Ashraf. Pemuda AMNO sampaikan beberapa isu rakyat termasuk kenaikan OPR, cadangan bajet dan juga KDOSP bersasar petang tadi berkesempatan mengadakan pertemuan dengan Menteri Kewangan Datuk Seri Tengku Zafrul bagi membawa suara rakyat yang ramai mengadu dan berharap kerajaan terutamanya Kementerian Kewangan dapat mempertimbangkan beberapa isu yang mereka bangkitkan melalui pemuda UMNO antaranya, yang pertama yang ini kita nak highlightkan iaitu KDOSP KDOSP bersasar untuk golongan yang amat terkesan dengan masalah kewangan meruncing akibat kesan inflasi dan krisis ekonomi yang belum pulih sepenuhnya pasca pandemik. Saya turut berkongsi dapatan daripada aduan lebih 226996 pencarum yang buat aduan rasmi kepada pertubuhan gagasan inovasi rakyat. So, apa ulasan menteri ini dia? Apa yang dicakap okey oleh uh, Tengku Zafrul lah. Beliau menjelaskan bahawa kerajaan telah memperhalusi mengenainya, terutama mengambil kira isu-isu berbangkit setelah memenuhi permintaan pengeluaran KSP kali terakhir yang terdahulu. Bagi beliau kerajaan punya tanggungjawab untuk bantu golongan terkesan teruk bukannya membiarkan mereka berterusan mengeluarkan lagi duit simpanan hari tua mereka. Okey, sini aku nak highlightkan lah. Berbalik kepada topik yang aku pernah cerita dulu. Okay? Dan baru tadi sesi live dekat TikTok, aku ada maklumkan. Kenyataan ini adalah kenyataan yang baru sahaja beliau terima dan beliau dapat daripada Tengku Zafrul. Dan mungkin Tengku Zafrul baru sahaja dapat tahu pasal data-data tu. Okey, usul yang dibawakan. Ataupun mungkin dia dah lama tahu tapi dia sah sahaja buat kenyataan begini. Okey, perkat permulaan untuk dapatkan orang kata kelulusan benda ini bukannya mudah. Bukannya menteri boleh terus bagi tahu. Okey, Tengoklah nanti saya akan uh, maklumkan ke okey sebab korang tahulah kenyataan Tengku Zafrul kebiasaannya memang takkan memberikan kata-kata yang kata menampakkan kebaikan kegembiraan okey kepada pencarum-pencarum dulu sebab dia fokuskan okey apa yang dia pernah dia cakap sebelum ini ah uh, sebab dia Menteri Kewangan okay? So dia tahu Dan dia tahu pasal ekonomi dan sebagainya Yang membuatkan Kalau macam salah langkah okay, Akan terlibat okay, Duit-duit ini Akan menjatuhkan ekonomi negara lah. Sebab apa kita tahu uh, Pendapatan negara ni okay, Bersangkut paut Dengan uh, kata Kata pelaburan daripada KLSP adalah pelaburan yang paling besar sekali Dengan equity-equity equity tertentu Dan sebab itulah uh, Dia tak boleh nak mengambil keputusan uh, terus Okey, buat kenyataan Okey, lagi-lagilah belum ada lagi perbincangan yang secara official Bersama dengan uh, orang kata Perdana Menteri dan juga KLSP sendiri So sebab itulah kenyataan ni Memang nampak macam tak ada potensi Tapi itulah kebiasaannya Korang jangan risau pasal benda ni Tapi yang penting sekali Benda ini dah disampaikan kepada Tengku Zafrul itu yang paling penting sekali. Okey, dan yang seterusnya kita tengok pasal yang kedua. Okey, kesan inflasi dan krisis ekonomi kepada golongan M40 khususnya. Okey, saya bangkitkan keperluan untuk bantuan kerajaan dalam bajet 2023 nanti mesti mengambil kira golongan M40 ke bawah. Okey, yang sedikali terlepas pandang dalam bentuk bantuan kerana mereka juga antara yang amat terkesan dengan kos sara hidup dan harga barang yang mencanak naik ditambah dengan OPR yang dinaikkan untuk menangani inflasi. Ulasan menteri apa yang uh, Tengku Zafur respon. Perkara ini juga sedang dipertimbangkan secara mendalam oleh pasukan penyediaan bajet negara termasuklah subsidi-subsidi yang dapat membantu mengurangkan beban rakyat. Cuma isunya untuk mencari formula keseimbangan agar kerajaan tidak terbeban dengan hutang yang boleh menjejaskan rating negara. Aku ada maklumkan dalam sesi live aku sebelum ni. Okey, uh, sebab apa? Aku dah cakap kalau lah kalau nak balancekan subsidi ni dapat manfaat kepada semua rakyat Malaysia sebab kita tahulah pelayat asing datang. Lepas tu orang daripada Johor, apa? Uh, Singapura akan datang, Thailand, lepas tu daripada mana lagi? Okey, uh, yang mana orang asing ni pun dapat manfaat subsidi yang uh, kerajaan bagi. Especially bukannya minyak sahajalah barang-barang juga okey contoh barang-barang dapur minyak apa minyak masak dan sebagainya kalaulah kerajaan fikirkan tentang soal satu sistem sistem ini yang aku maksudkan bagi mereka yang punya IC Biru tu merupakan warga negara Malaysia Sekiranya mereka ini membuat pembelian di pasar raya Ataupun mana-mana pun yang menggunakan Yang ada subsidi daripada kerajaan ni Okay, maybe, maybe diorang buat pembelian Mula-mula memang bukan harga subsidi. Bukan harga subsidi. Tetapi bila dah scan, okay, automatically list barangan tersebut ditukar kepada harga yang diberi subsidi. Especially rakyat Malaysia saja. So, sistem begini at least boleh membantu dan menjimatkan okay, kerajaan dan capai target okay, yang betul-betul bersasar sahaja adalah rakyat Malaysia. Okay, yang boleh dapat manfaat subsidi itu sendiri Dan bukannya universe, bukan general lah maksudnya Kalau general ni, oh tu dapat manfaat Orang Singapura datang Malaysia dengan tu dapat manfaat Daripada beli harga minyak dan sebagainya Tu tak shock kat situ So perlu ada formula begini contohnya lah okay, Yang aku boleh sampaikan okay, Melalui aku punya video kali ini okay? Dan yang seterusnya yang ketiga Iaitu pendekatan bukan konvensional selain menaikkan OPR untuk menangani inflasi dan menarik pelabur. Ulasan Menteri, beliau bersetuju bahkan ramai pelabur mengambil sikap tunggu dan lihat untuk melabur kembali selepas PRU 15. So, aku pernah maklumkan sebelum ini pun. Walaupun kenyataan daripada MITI sekalipun kata ada pelabur-pelabur. Tapi, apa yang dimaklumkan oleh Dr. Ashraf melalui ulasan Menteri, nampak benda ini still lagi Uh, kalau kita lihat kepada politik pun tak kukuh selagi itulah pelabur tak berani nak datang okey melabur dalam negara kita dan selagi itulah kita akan nampak okey had minimum gaji bagi mereka yang mungkin sebelum ini bergaji 5 6000 tak boleh nak capai sebab apa Tiada pelabur-pelabur asing -pelabur Hanya domestik saja. Maksudnya Dalam negara kita saja. Sebab itu kalau kita lihat Mereka punya uh, Orang kata uh, Apa Perniagaan-perniagaan Orang tertentu kan Majib kerja kan Hanya layak Nak bagi Dalam 4,000 Maksimum Adalah 6,000 international Itu pun tak banyak mana pun Dan tak Tak menyeluruh Okay Buat sementara ini. Okay Sebab apa Sebab Okay uh, Kita punya ekonomi Tak kukuh Lepas tu kita punya politik pun Masih lagi tak kukuh Terus so, sebab itulah ada orang kecakap, okey, sampai bila kita nak menjenin patut opera ni kan, apa solution dia sampai sekarang, tiada solution lagi. Tapi okay, apa yang kita harapkan, duit ke SP saja. So doa doa yang terbaik guys, jangan putus asa. Insya Allah ada perkembangan yang aku dapat kongsikan. Insya Allah nanti aku akan maklumkan. Jangan lupa share, jangan lupa like, jangan lupa tekan button on notification dan jangan lupa subscribe ke channel saja Simbang dan viewers di TikTok jangan lupa follow. Insya Allah guys, Insya Allah doa yang terbaik Insya Allah akan dapat. Ingat ini bukannya nak downkan kan orang tetapi ini sekadar orang kata saja je nak bagi tahu macam tu nanti insyaallah belakang tabir tu dia orang mesti ada perbincangan okey itu saja aku faizwan assalamualaikum